Assalamualaikum dan selamat pagi. Jadi saya nak teruskan kita punya kelas teori dengan topik 1 part 3. Topik 1 part 3. So untuk topik 1 part 3 kita akan cuba tengok untuk hari ini basic of computer program. And then kita akan tengok tentang proses compiling, debugging, process and errors in programming. Ini adalah penerangan tentang programming language. A powerful computer programming language that's appropriate for technically oriented people with little or no programming experience and for experienced programmers to use in building substantial information system. So C++ ini merupakan a powerful computer programming language. Even walaupun C++ ini diperkenalkan lama dah, tapi still masih digunakan pakai dan valid sehingga sekarang. Dan C++ ini merupakan extension of C. Dia lanjutan ataupun penambahan daripada bahasa C. C programming. Sebelum C kita ada bahasa yang Pascal dan sebagainya. Jadi kita dah bila adanya C++, dia penambahan kepada bahasa C yang mana dia gabungkan dengan object oriented language. Digabungkan object oriented language ataupun OOP, object oriented programming. So let's begin. Kita tengok ini adalah C++ program structure. So my first program in C++, saya dah terangkan semasa dalam topik 1 part 1 dan part 2, which is saya dah bawa contoh kod atau cara yang print hello world ni. Saya dah terangkan one by one. Integrated Development Environment ataupun IDE. IDE provide tools that support the software development process, including editors for writing and editing program, and also debuggers for locating logic errors. Apa yang dikatakan sebagai logic errors? Errors that cause program to execute incorrectly. So antara popular IDEs, IDEs ni adalah software yang kita gunakan untuk membangunkan C++. Jadi antaranya adalah kita ada Visual Studio, ataupun dalam Visual Studio tu kita ada Visual C++ lah, Dev C++, NetBeans, Eclipse, CodeLight dan banyak lagi. Even kita boleh guna juga online C++ editor untuk run kita punya kod atau cara. Itu kita panggil sebagai IDE, Integrated Development Environment. Dalam IDE, Integrated Development Environment ni, kita ada beberapa step yang kita kena follow untuk run kod atau cara kita. Antaranya adalah, tengok pada diagram ini, kita akan get started with IDE. Kita akan mulakan dengan IDE, buka kita punya software. And then, first step kita kena create project file. Location di mana file C++ kita disimpan. Jadi kita create satu project file. Bila kita dah ada project file dan kita akan create simple C++ program. Pada masa kita create simple C++ program ni, kita dah buka kita punya C++ editor. Iaitu screen untuk type coding. C++ editor kita panggil. And then lepas dah siap type coding, kita akan compile kita punya program. Compile C++ program, and then kalau kata ada errors, dia akan patah balik kepada kita punya editor tadi. Kita akan edit balik kod atau cara, compile balik. Proses ini berterusan sehinggalah there's no errors dekat dalam punya C++ editor. Bila tak ada error, barulah kita boleh run C++ program. So compiling, kita tengok process of compiling. To write and run C++ programs, you need to have a text editor and a C++ compiler install on your computer. Biasanya bila kita install IDE, C++ software ni, dia comes together lah. Dia comes together text editor dengan C++ compiler. Programmers use text editors to write programs. Kita akan ada satu screen untuk kita tulis kod-kod atau cara. Yang mana kod-kod atau cara tu kita kenali sebagai source code. So source code kita akan panggil dia sebagai source code. Kalau kita minta atau cara yang sekian-sekian, maksudnya kita
sedang akses kepada source code dia. Okay, seterusnya adalah compiling process. Ini process of compiling, which is kita akan start dengan text editor. Kita akan type lah kod-kod atau cara kita. Lepas dah siap type, kita akan compile. Bila kita compile, C++ compiler akan activate dan dia akan buat compiling process. Compiling process maksudnya dia convert daripada source code tadi, bahasa yang kita faham, manusia faham, convert kepada machine code ataupun object code. Okay, bahasa yang mesin faham. So mesin faham 1 dan 0, 1010 ni. Okay, jadi compiler ni akan convert bahasa source code tadi kepada machine language. Okay, so this is the detail process yang mana semasa compiling process kita ada satu yang dinamakan sebagai linker. Okay, linker So apa function linker ni? Linker ni akan links the object code with the code for the missing functions to produce an executable program. So dia akan menghubungkan object code dengan kod-kod yang ada yang kita dah type tadi. Okay, yang kita dah type tadi, so untuk tengok sama ada kod-kod itu boleh function ataupun tidak mengikut C++ standard library dan sebagainya. So dia akan semak lah. Kita ada satu yang dipanggil linker semasa proses of compiling. Okay, and then barulah kita dapat menghasilkan executable file ataupun kita boleh run kod atau cara kita. Okay, and then next kita akan discuss tentang steps in creating and executing a C++ application using a C++ development environment. So ini adalah step-step untuk kita create ataupun execute code atau cara kita. Yang pertama, fasa yang pertama kita akan kita akan creating a program, which is kita punya source code. So editing a file with an editor program, kita akan buat juga correction semasa kita type code atau cara. This is the heavy part lah, because kita kena type coding and kita akan dalam masa yang sama kita akan check for the errors dan sebagainya. Because bila kita type coding, kita tak boleh simply type the coding, kita kena consider tentang dia punya syarat-syarat dan syntax yang kita kena patuhi lah. Okay, fasa yang kedua kita buat pre-processing a C++ program. So kita memberi arahan kepada compiler untuk compile kita punya program. Okay, fasa yang seterusnya kita buat proses compiling. Ini adalah di sebalik of compiler itu dia akan aktifkan linker kita untuk compile ataupun translate C++ program kepada machine language code. Okay, kemudian fasa yang keempat adalah linking. Okay, linking, a linker links the object code with the code for the missing functions to produce an executable program. So dia akan hasilkan satu executable program, which is bila kita run nanti dia akan baca daripada execute program tersebut. Okay, fasa yang kelima, loading. Takes the execute image from disk and transfers it to memory. Dia dapat daripada linkers. Linkers menghasilkan executable file, so dia akan tarik daripada executable file tu kepada memory. So additional components from shared libraries that support the program are also loaded ke dalam library. Fasa yang keenam barulah finally the computer under the control of its CPU executes the program one instruction at a time. So dia akan load satu instruction dalam satu masa. Dia akan generate output kepada user. Okay, kita panggil execution phase. Okay. Okay, next, debugging. Debugging adalah process of identifying and removing errors from computer hardware or software. Jadi tadi compiling, which is kita convert from source code into object code ataupun machine code. Now debugging, kita process of identifying and removing errors. Okay, kita akan tengok tentang yang inilah. Okay, effective debugging process. Ini adalah cara-cara untuk mendapatkan proses debugging yang efektif ataupun cara untuk kita identify errors yang efektif lah. So use the right tools, debug the problem on a site on bad code,
Minimize potential problems by avoiding copy-paste syndrome. Sometimes bila you copy-paste coding, dia akan ada perbezaan sintaks, bukan perbezaan aksara dan sebagainya. So itu juga akan menjadi penyumbang kepada berlakunya errors. Make big problems found late, small problems found early. Okay, nanti kita akan tengok bila ada list of errors, kita tengok error mana yang kita akan buat dulu. Okay, so kita akan selesaikan error yang kecil-kecil dulu, barulah kita selesaikan error yang the bigger. Okay, check your helper functions. Ini yang selalu pelajar-pelajar sukar nak buat. Bila dia nampak aja, dia run je C++ coding, ada keluar 50 errors, dia dah gabra, tak tahu nak buat apa. Okay, so actually awak boleh tengok satu errors tersebut dan lihatlah. Actually you all boleh check setiap errors dan lihat kat mana yang you silap. Okay, seterusnya untuk latihan, saya nak you all cari types of errors. Okay, actually types of errors ada 3. Okay, syntax errors, logic errors dengan runtime errors. Okay, so 3 ni saya nak you all cari penerangan, contoh, dan mungkin boleh tengok kod atau cara yang melibatkan errors tersebut. Okay, yang boleh menyebabkan errors tersebut. Jadi itu sebagai latihan bagi aktiviti untuk hari ini. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.